Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah, mengapa perlu marah ketika anak kita melakukan kesilapan? Apakah kita sedar? Apakah punca anak-anak kita melakukan kesilapan? Untuk tahukan jawapan, tunggu saya dalam tazkirah kita kali ini. Bersama saya, Ibu Yati dari Raudatul Maghfirah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya, Ibu Yati dari Raudatul Maghfirah. InsyaAllah sahabat-sahabat yang sentiasa dalam perlindungan Allah ya Hafiz ya Muhaimin, sentiasa diberi kesihatan oleh Allah ya Salam, agar sahabat-sahabat diselubungi oleh Allah ya Aziz, ya Qawi, ya Matin, ya Mu'min dengan kekuatan iman dan taqwa. Mudah-mudahan sahabat-sahabat sentiasa dikurniakan dengan limpahan rezeki dari Allah ya Fattah, ya Basit, ya Wasi', ya Razak. Mudah-mudahan juga pertemuan kita kali ini akan membuahkan hasil yang baik di dunia dan juga di akhirat kelak insya-Allah. Insya-Allah pada tazkirah kita yang pendek ini, untuk kali ini kita akan membincangkan bagaimana untuk kita mengatasi masalah anak-anak kita. Sesungguhnya anak-anak ini adalah ujian bagi kita, kerana mereka ini seringkali mengecewakan hati kita. Anak-anak seringkali nakal dengan kenakalannya. Anak-anak seringkali tidak mendengar kata kita. Mereka lebih sibuk dengan teman-teman mereka. Mereka lebih sibuk dengan handphone mereka. Mereka lebih sibuk dengan game dan sebagainya. Mereka seringkali alpa dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Mereka juga seringkali lalai untuk mendengar arahan dan perintah kita. Mereka seringkali memberontak bila kita menasihati mereka. Mengapa ini terjadi? Mari kita bongkarkan dalam tazkirah kita yang pendek ini. Sesungguhnya seorang anak itu merupakan cermin diri kita. Allah menghantar anak-anak itu kepada kita sebagai satu ujian. Kerana bila mana Allah ya Khalik menciptakan peristiwa itu adalah semata-mata Allah ingin perlihatkan pada diri kita bagaimana pergantungan kita kepada Allah ya Ahad, ya Wahid, ya Samad. Selalu sahaja bila kita mengatasi anak-anak remaja kita dengan kenakalan mereka, dengan masalah-masalah mereka dengan handphone, dengan video game dan gejala-gejala sosial, kita cepat melatah. Kerana kita merasakan kita yang mampu menguruskan mereka. Kita rasa kita mampu memperbaiki kehidupan mereka dan kita rasa kita mampu membolehkan atau mengurus takbir kehidupan anak-anak kita dengan akhlak yang baik. Inilah kesilapan-kesilapan yang seringkali kita istiqamah dalam kehidupan kita. Sedarlah wahai ibu-ibu, sedarlah wahai isteri-isteri, bahawa sesungguhnya kita tidak pernah mempunyai daya. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyul azim. Kita tidak pernah mempunyai daya walaupun sezarah. Untuk membuka kelopak mata juga, kita bergantung harap kepada Allah ya Fattah yang maha membuka kelopak mata kita. Mana mungkin kita mampu mengurus anak kita? Bagaimana kita ini mampu untuk menjadikan anak-anak kita anak yang baik dan mendengar kata? Kerana sesungguhnya yang memberi segala kebaikan itu hanyalah Allah ya Bar. Sesungguhnya akhlak-akhlak yang mulia itu didatangkan oleh Allah ya Qadir, ya Mutakdir, mengikut kehendak Allah. Bila mana Allah berkehendak, bukan mengikut kehendak kita. Maka itu, bila Allah berkehendak anak kita menjadi anak yang soleh, maka akan terlaksanalah anak itu sebagai anak yang soleh. Dan untuk menjadikan itu, perlulah ada usaha dan asbabnya. Maka itu Allah akan memperlihatkan apakah usahanya. Bila mana Allah datangkan anak-anak kita nakal, anak-anak kita melakukan kesilapan-kesilapan, ini adalah tandanya Allah ini ingin mendidik kita
iaitu Allah Ya Hadi yang maha membimbing sedang membimbing kita. Bagaimana Allah Ya Alim akan memberi ilmu kepada kita untuk mengatasi masalah ini. Namun seringkali kita terlepas pandang tentang perkara ini. Maka kita teruskan dengan leteran, kita teruskan dengan marah-marah kepada anak kita. Kita terlupa mengapa Allah Ya Khaliq mencipta situasi ini. Sesungguhnya, ingatlah wahai seorang ibu, bila mana kita marah kepada anak kita, maka kita telah menarik rahmat daripada anak kita. Kerana sesungguhnya, seorang anak itu mendapat rahmat dan redanya daripada Allah ketika ibunya ampun dan reda kepada anak itu. Maka itu berhati-hatilah bila kita berkecil hati dengan anak-anak kita. Maka itu seringkalilah sebagai seorang ibu, kita ini mendoakan anak kita. Seringkalilah kita menghadap Tuhan kita. Kita bermohon dengan Allah, Ya Allah, sesungguhnya aku telah mengampunkan seluruh dosa-dosa anak-anakku sejak aku melahirkan mereka di dunia hingga ke akhirat. Ya Allah, sesungguhnya daku telah menghalalkan setiap susuan yang kuberikan kepada anak-anakku sejak daku melahirkan mereka di dunia hingga ke akhirat. Ya Allah, daku telah meredakan anak-anakku sejak daku melahirkan mereka di dunia hingga ke akhirat. Bila mana seorang ibu mengampuni dosa-dosa anaknya, bila mana seorang ibu telah menghalalkan setiap susuan makan minum yang diberikan, bila mana seorang ibu telah reda kepada anaknya, maka Allah akan menurunkan segala rahmat dan hidayah Allah di 7 petala langit dan 7 petala bumi. Maka itu sebagai seorang ibu, berwaspadalah bila berkata-kata. Kembalilah berzikir kepada Allah, kembalilah mencari Allah bila mana kita berada dalam perasaan marah. Duduk, tenung, renung, fikir sejenak, kemudian berzikirlah kepada Allah, memohon bantuan kepada Allah, Ya Wahhab, Ya Samad, agar Allah Ya Hadi mula membimbing kita, Allah Ya Nur menerangi hati kita, Allah Ya Haq menunjukkan kebenaran-kebenaran dalam kita mendidik anak-anak kita. InsyaAllah Allah Ya Waris, Ya Bar, Ya Karim akan mewariskan anak zuriat keturunan kita dengan zuriat yang baik seperti mana akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah. Maka itu saya Ibu Yati mengharap sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah terus bersama saya dalam tazkirah-tazkirah yang akan datang. Walaupun tazkirah kita ini ringkas dan pendek, namun setiap tazkirah-tazkirah ini akan dibekalkan ilmu oleh Allah Ya Alim, Ya Hakim, Ya Rashid, untuk Allah Ya Nafi' memberi manfaat kepada kita dan juga orang sekeliling kita. Mudah-mudahan Allah Ya Syahid menyaksikan setiap amalan-amalan ini menuju kepada Allah Ya Hasib, Ya Bar, Ya Karim, menghisap kita dengan kebaikan dan kemuliaan. Mudah-mudahan juga ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah sentiasa saja berdoa kepada Allah, mengampuni anak-anak, menghalalkan anak-anak dan meredakan anak-anak kita. Saya harap ibu-ibu, sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Ya Rahman Ya Rahim, terus bersama saya di episod-episod tazkirah yang akan datang. Jangan lupa untuk like, subscribe dan juga share kepada ahli keluarga kita, pada teman-teman kita, qariah-qariah masjid dan surau kita, agar lebih ramai lagi dapat manfaat daripada ilmu yang sedikit ini. Mudah-mudahan juga ia menjadi jariah kerana perkongsian-perkongsian kita ini membawa mereka berfikir dan kembali sujud kepada Allah, bermohon hanya kepada Allah dan menyerahkan segala diri kita, urusan kehidupan kita hanya kepada Allah. Untuk setakat ini, saya mengharapkan kepada ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah sentiasa ceria dalam mengharungi kehidupan harian, diberi kesabaran oleh Allah Ya Sabur. InsyaAllah kita akan bertemu pada episod-episod yang akan datang. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat saya, Khaira Zara, yang tidak pernah tertinggal dalam menyediakan bursana saya. InsyaAllah, mudah-mudahan
setiap apa yang diberikan akan dibalas balik oleh Allah di dunia maupun di akhirat. Mudah-mudahan Khaira Zara akan terus berkembang, maju jaya di dunia dan di akhirat. Dan saya ucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat perjuangan saya, E-Skill Production, yang tidak henti-henti bersama dengan saya untuk sinarkan hidayah Allah. Mudah-mudahan juga Allah ya waris, ya bar, ya karim, mewariskan anak zuriat keturunannya seperti mana akhlak baginda Nabi SAW. Dan Allah ya Rahman, ya Rahim, ya Jami, satukan kita di syurga Firdaus Allah, insya-Allah. Jangan lupa sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah, komen di ruangannya yang tersedia agar kita dapat berkongsi lagi dengan persoalan-persoalan daripada sahabat-sahabat pada tazkirah akan datang. Bersama saya, Ibu Haryati dari Raudatul Maghfirah.